ke Kuala Jaya, Johor dengan misi yang sama. Adik Hanafi merupakan ketua pengawas di sekolah. Lagi senanglah kerja kami apabila mendapat kerjasama daripada pihak sekolah. Hanafi seorang anak dan murid yang baik. Jadi, nak tahu apa yang berlaku? Jom saksikan. Hanafi, masuk. Cuba duduk. Tahu tak kenapa cikgu panggil? Ini cikgu dapat aduan ni daripada kawan-kawan, daripada ibu bapa tentang awak punya disiplin lah hari-hari ni. Jadi kita kan, awak kan ketua pengawas, betul? Jadi kita harap awak jadi tokoh murid dan kita nak bagi awak anugerah. Tapi bila awak dah buat kesalahan, susahlah cikgu nak pertimbangkan kan? Contohnya macam kesalahan di surau. Ya, awak duduk kat bilik kesihatan bersama apa ni, pejabat-pejabat perempuan. Sejak hari ini pun sebagai ketua pengawas pun awak tak jalankan tugas. Okey, waktu pagi tu kita faham kita ada kelas. Tapi waktu rehat awak tak jalankan tugas. Untuk makluman awak, cikgu pun panggil mak awak. Ya. Cikgu kena maklumkan pada mak apa yang awak dah buat dekat sekolah. Panggil mak dia. Apa kesalahan yang awak, yang awak tahu? Sejak ni lah, sejak tu. Puan Latifah, jemput. Puan Latifah minta maaf banyak. Kenapa itu? Hanafi ni, dia melanggar peraturan sekolah. Jadi minta maaf banyak, terpaksa panggil Puan Latifah. Sebab kita, dia ni harapan keluarga, betul tak Puan Latifah? Tapi bila dah buat macam ni, dia buat, contohnya memang sebelah aku ketua kelas, dia kita punya idola. Tapi kalau dia dah tak jalankan tugas, lepas tu dia duduk kat surau kat bilik kesihatan tu dengan pelajar-pelajar perempuan, lepas tu dia ketawa kuat-kuat. Jadi benda-benda macam ni menjejaskan image. Kenapa nak tengok image ni? Ha? Aku dah janji kan hari tu. Selangkah di sekolah ni, ibu lah ya. Hanafi, saya bagi pihak sekolah puan ni, saya minta maaf banyak. Macam mana pun saya terpaksa ambil tindakan untuk gantung Hanafi dari pengawas. Ini ialah surat, saya harap Hanafi baca betul-betul. Hanafi baca kuat-kuat ya, apa terkandung dalam surat gantung tugas ni, gantung daripada pengawas. Okay, sila Hanafi. Ibu Hanafi boleh baca, boleh dengar. Buka. Baca. Cikgu sebenarnya awak baca. Tak mau nangis. Baca. Baca. Baca kuat-kuat. Baca kuat-kuat. Tak mau tutup muka. Baca. Cikgu nak awak baca. Tanya tawaran sebagai peserta program yang di TV adik-adikku musim kelima. Warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Adik Muhammad Hanafi bin Abu Hassan. Umur saya adalah 12 tahun. Saya merupakan anak yang ketiga daripada adik empat orang adik-beradik. Saya merupakan seorang ketua pengawas di Sekolah Kebangsaan Serdenak. Dan saya berharap saya dapat menjalankan tugas dengan baik dan berwibawa. Pengalaman saya apabila dipanggil oleh guru GPKM dari kelas, saya berasa pelik. Apakah yang berlaku? Saya tanya cikgu. Cikgu pun diam. Lepas tu saya masuk ke bilik dan guru besar menyatakan bahawa saya merupakan seorang pengawas, ketua pengawas yang tidak berwibawa. Saya berasa sedih dan ibu saya datang ke bilik guru besar. Tiba-tiba guru besar menyuruh saya membuka satu envelope yang dan saya akan membaca dan saya tidak membacanya. Dan saya berasa gembira dengan saya punya kertas hari itu. Disebab saya dapat masuk ke dalam realiti adik-adik bersama adik-adikku.
Dan perasaan saya berasa gembira dan teruja apabila dapat masuk ke reality bersama adik-adikku. Dan saya berharap saya dapat membuat yang terbaik demi sekolah, demi ibu bapa saya, demi adik-adik saya dan semua warga sekolah dan semua warga negeri Johor. Dan saya berharap saya dapat mendapat tempat pertama dalam pertandingan tersebut. Alhamdulillah lah Allah kurniakan saya anak seperti dia, di mana dia ni faham masalah yang dihadapi ibunya setelah ibunya bergelar ibu tunggal. Alhamdulillah kat rumah dia banyak membantu kerja-kerja rumah di samping belajar mengajar adik-adik dia apa yang dia tak faham. Samping tu juga dia boleh dikatakan kami kadang-kadang berjemaah, dia lah yang menjadi imam kepada kami semua. Nafi, harapan ibu moga Nafi dapat menaikkan nama sekolah, menaikkan nama negeri Johor dan mengharumkan nama Nafi sendiri. Ibu sebagai ibu pada Nafi mengharap sangat apa yang apa Nafi pelajar di sana dan ilmu yang dapat di sana digunapakai di sini. InsyaAllah ibu yang berada di sini akan sentiasa mendoakan kejayaan untuk Nafi. Mudah-mudahan apa yang Nafi belajar, apa yang Nafi dapat akan membawa kejayaan untuk Nafi dan juga masa depan Nafi.